Thank you.
Memang kamu panggil Rish pun. Saya panggil D. Panjang sangat lah. Sebab rumah ni ada 4 D. Yang ni senang panggil Rin. Yelah, petang-petang asyik Rin je. Lepas tu cakap, I'm so great. Dia Rin. Baju tak panas pun. Nak rasa macam ada ketupat dalam baju. Yelah, ni tak sangat. Kalau tak rasa, nitik. Coach Mahal. Tak. Ibu tu juga tak nampak. Ini? I didn't see apa? Tadi tu. Tak aku tak perasan. Perasan tu dia kasi dekat dia. Kata-kata dia bangkuan. Sulit. Mana tu she knows she knows. She just telling you guys don't go out, don't go out. Don't go out. Wow.
Where's the ball? Somebody got injured. Is that the boy could play? Is that something?